Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yoyo Ain Laina Baharudin dalam Ringkas 4 Petang. Kementerian Tenaga dan Sumber Asli akan bekerjasama dengan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri untuk meningkatkan kualiti dan nilai estetika produk pelancongan dan rekreasi di negara ini. Menterinya Datuk Seri Dr. Syamsul Anwar Nasarah berkata, usaha tersebut dapat memberi pulangan pendapatan kepada pengendali selain mewujudkan industri hiliran kepada penduduk setempat. Lesen khas perniagaan dalam talian dicadang diperkenalkan sebagai langkah melindungi pengguna daripada menjadi mangsa penipuan jual-beli. Menyatakan demikian ialah Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Rasul Wahid. Katanya, menerusi lesen tersebut, peniaga tertakluk kepada syarat yang perlu dipatuhi. Manakala pengguna dapat melakukan pembelian dalam talian tanpa ragu-ragu tentang kesahihan dan reputasi peniaga. Dalam pada itu, aduan dan pertanyaan pelabur berkaitan skim penipuan meningkat sebanyak 70% pada 2020 berbanding tahun sebelumnya. Menurut Suruhanjaya Sekuriti Malaysia, 37% daripadanya berkaitan dengan skim pelaburan tidak sah. Kebanyakan skim penipuan kini adalah melalui saluran media sosial seperti peranti khidmat pesanan. Bagi meyakinkan pelabur, pengendali skim penipuan membuat pengklonan perniagaan yang sah dengan menggunakan nama dan logo perniagaan berlesen. 11 syarikat bas berhenti-henti di Sarawak menerima dana bantuan sementara pengusaha bas berhenti-henti bagi tahun 2021-2022. Peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan itu berjumlah RM5.6 juta. Ia melibatkan 50 laluan sedia ada di seluruh Sarawak, iaitu 18 laluan di Kuching, 18 di Sibu dan 14 di Miri. Perjanjian penerimaan dana berkenaan ditandatangani antara Pengarah Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan Razami Muhammad Jamali dengan para pengurus syarikat bas terbabit di Miri. Ia disaksikan Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin. Pasukan badminton Indonesia menarik diri daripada terbuka All England yang sedang berlangsung berikutan protokol COVID-19. Kerajaan United Kingdom menetapkan pasukan tersebut perlu menjalani kuarantin selama 10 hari daripada tarikh penerbangan masuk mereka. Ini bermakna semua pemain Indonesia tidak dapat bersaing dalam pusingan semasa atau pusingan seterusnya kejohanan. Perkara itu disahkan Persekutuan Badminton Dunia BWF dan Badminton England. Sekian berita yang disunting oleh Nisrin Muhammad Noh dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.